batido. Ai, tem medo de tudo se tapar. Vem tu anar ter aí nisso tu vá. Precisam. Uau. Flare dragon around the world sand kan whatever. Ini hari tu ibu belikan adik dekat My Toys dekat Shah Alam, kat dalam Tesco Shah Alam. Wow, okay. I need saya nak buka dulu pisau ajaib. Pisau ajaib. Sebelum kita buka, pakai pisau ajaib. Buka pisau ajaib lah, gunting ajaib lah. Kita nak tengok. Ini ke warna dia, adik? Kita tak pernah nampak je warna dia. Tu ke warna dia? Tak. Warna dia rambutan. Benda ni. Bukan dia ni? Uh-uh. Drum ke? Real ke? Ini Flare Dragon. Yelah. Eh. Tapi yang punya Azazel betul Flare Dragon. Letaklah drum punya. Ya. Yeah. Flare Dragon ni pun drum punya. Serius? Serius. Oh, ya. Yeah. Oh, ni warna dia tipu lah. Ha, sekejap. Ibu nak tengok dia punya barang-barang ni jap. Adik pegang jap. Pegang, jangan goyang. Dia nak tunjuk kat kawan-kawan. Dia punya Dragon. Gachi chip dia dragon. Nampak tu. Dia punya weight sand. Dia punya apa ni? Layer base flare. Okay. Dia right kan? You. To the right kan? Okay. Okay. Dia ada driver. Ha, driver dia driver apa? Lupa pula ibu. Driver dia. Oh, sinilah. Pegang adik. Sini. Oh, sinilah. Tak nampak tadi. Sorry kawan-kawan. Sinilah. Ya, yeah, driver dia planet. Planet. Macam ni tengok. Ya. Dengan dia punya disk tu adalah around. Bottom. Macam? Bottom. Union Chatterers. Union Achilles. Achilles. Oh, ya. Yeah, sama. Sama lah. Beta kena bontok je. Okey. Sekarang kita unboxing. Yang. Kita ajarik mana? Hati-hati ya. Silakan. Okey. Jom kita. Aunty yang jual hari tu kata tak ada grip lah, adik. Jom. Jom kita buka. Baik-baik. Pegang gunting tu. Tangan. Hati-hati. Macam mana tu? Ibu jari dengan ha. Okey. Wow. Hebat. Okay, susun dulu baru pasang. Susun dulu, kita nak tengok apa yang ada. Ini ibu driver G. Ini driver. Ni dish ni. Yaya Wait dan Kacicip ni. Winder dan Watcher. Lagi sekali, daripada sini dulu. Ni apa? Winder dan Watcher. Bukan daripada sini, sini. Ni apa? Ni Winder. Ni? Ini Kacicip. Ya. Yeah. Ni Wait. Yes. Dish. Driver. Dan Watcher. Tapi mana apa? Mana dia punya bedang tu? Grip. Ah. Grip tak ada, sorry. Okey, tak apa, kita ada banyak grip lama.
Kalau you guys boleh nampak, oh ni yang bunyi tu, yang buat dia berbunyi, dia ada berbuli. Macam guli lah kat dalam tu, nampak? Yang warna gold tu. Tu yang membuatkan dia berbunyi, kan adik? Ya. Kalau kita tengok dekat situ, base dia ada tulis GT. Okay. Ya, tu tulis tu tak. GT. Dekat sini pun ada guli juga. Dekat sini pun. Ya. Yeah. Oh, kat sini pun ada berbuli tu. Macam guli Mega kata eh. Oh, dia akan bunyi bising lah kan? Bunyi dia. Mega. Yang bola-bola yang dalam-dalam ni semua tu, yang berbunyi-bunyi ni, untuk apa? Untuk ya bikin bebek orang punya. Dunia punya? Orang punya. Orang punya. Cakap tadi macam apa? Ha. Macam planet lah. Macam planet. Oh, yang ni yang berbuli-buli dalam ni, yang bola-bola guli-guli dalam ni, mewakili planet-planet lah. Planet around the world sand tu. Oh, okey, baru ibu tahu yang itu mewakili planet. Terima kasih kerana bagi tahu. Okey. Jom kita pasang dia punya diaper dan dish. Okey, silakan. Pasang. Dia belah kanan. Boleh ke tak? Boleh. Oh, tunjuk cuba. Macam ni. Wow, betul ke tu? Dragon dia belah situ ke betul? Betul. Ah, tunjuk ke depan. Oh, hebatnya. Tak sejum. Mana stadium kita? Ambil stadium kita. Oh. Jom kita test dulu. Jom kita test. Nak grip tak? Tak nak. Tak payah grip? Ya. Betul ke? Betul. Cikgu nak tangan. Wow. Hebat juga. Biar dia pusing dulu ya. Nanti kita nak battlekan dengan bebek ibu dan Mega. Bebek ibu dan Mega? Okey. Kita bagi dia pusing dulu. Orang planet sand. Kita nak. Okey. Cantiklah dia. Dia berkilat. Wow. Ha, bila last-last baru dengar bunyi tu. Wow, hebat. Okay, Mega dah pasang pakai grip kita yang lama. Okay, sekarang kita akan cuba untuk launch dia. Wow, dia cantik lah dik. Dia punya kilat macam Takara Tomy. Okay, kita nak bercantanlah beda dulu. Bukan bebek ibu dulu. Okay, kita guna nak battlekan dengan beblek-beblek kita yang ada. Okay, kita bagi dia pusing dulu. Mega cari beblek apa yang Mega nak battlekan. Wow, macam hebat. Besar pun besar, nampak? B dia nampak besar. Jadi tak ada pula bunyi berbuli-berbuli tu. Oh, bila dia dah nak habis baru dia ada bunyi. Wah, this is the planet. Kita better around the world. Tan. Around the world. Around planet sand. Oh, nak battlekan dragon dengan dragon. Flare dragon dengan Ashadon. Dengan apa? Ashadon. Pandai. Okey. Wow.
Wow, tercampak. S Dragon keluar. Okey. Lagi sekali. Kita main 3 kali. Battle kedua. Go Mega. Oh. Jatuh ke bawah dia. Okey, kita ada pemain jemputan Dania in the house. Dania nak akan main apa? Mega? My Flare Dragon. Bootleg juga. Okey, kita akan battle. 3, 2, 1, 2. So memang kuat. Terbukti kuat. Okay, Miss Lounge. Kita tukar Miss Lounge ke tu? Tenang, apa akak pergi tu? Okay, kita cuba lagi sekali. 2, 1, 2. Okay. So telah terbukti Flare Dragon adalah. Tak boleh ambil ah. Wow, hebat. Kita tukar dengan lain. Saya guna Flare Dragon dia ada duri. Saya guna Red Bahamu. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Wow, terhempas Red Bahamu di situ. Kalau ni tak efak bang, efak kan? Yeah. Bunyi macam motor. Okay, lagi sekali. 3, 2, 1, go shoot. Come on, come on, Flare Dragon, come on, Flare Bahamun. Ibu pula yang dua-dua. Patut anak-anak ibu lah cakap, come on. Come on. Come on. Come on. Yeah, Flare Bahamun menang. Eh. 3, 2, 1, go shoot. Come on. Shot. Jump. Woo. Saya dari kuat. Saya guna kuat dia dia ada duri. Bukan duri, guli. Guli. Dania? Saya guna apa ni nama dia? Apalah. Venom Diabolos. Cremozen. Apa tak, ibu pun tak tahulah. Venom Diabolos. Ah, whatever. Venom Diabolos. Hey, merah. Hey, tengok ni. Tak boleh tengok. Kita tengok ini je. Ah! Okay. Ready. Tak ready lagi. 3, 2, 1, go. Bullet lawan. Bullet dah terkeluar. Anak dah terkeluar. Around the world. Ade, are you ready? She's not ready. Okay, I'm not ready too. With the count, 1, 2, 3, go shoot! Yang kecil yang lawan. Yes, dong. Yang kecil yang lawan. Yes, dong. Ii, mak dia dah terbalik. Yes, dong. Boleh, boleh ni. Kita tengok yang besar lawan yang kecil, guys. Oh, melawan. Lost charge. Tak ada Miss Lush. Miss Lush. Okey, lagi sekali, okey? Okey. Banyak anak tu masuk dah. Last battle. Are you ready? I'm not so ready, but I'm ready. With a count. 3, 2, 1, go shoot! Anak dah terbang! Okay, 3, 2, 1, go shoot! Anak dah keluar. Anak dah terkeluar, sampai ke sana lah. Terpelanting. Come on! Come on! Wow. Another cheer for me. Apa? Okay. Hari ni kita main sedap je. Sedap je. Okey. Anak dia dah terperantik. Oh, yeay. Akhirnya, siapa menang? Red Dragon. Wow. So, apa nak cakap dengan kawan-kawan semua? Abang.
the body. Don't forget to. Don't share telling the best. Don't share to remember the body.